Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Murid-murid dah tengokkan tadi video pengenalan tentang kata dasar tadi kan? Jadi cikgu harap murid-murid fahamlah apa yang dimaksudkan dengan kata dasar. Dan biasanya kata dasar ni dia datang sekali dengan perkataan imbuhan. Okey. Contoh bercerita. Imbuhan kata dasarnya ialah cerita. Okey, itu contoh. Okey, jadi murid-murid, kita tengok buku aktiviti muka surat 6. Okey, 6, 7 dan 8. Hari ini kita akan buat 3 muka surat. Okey, ada 2 aktiviti yang akan kita buat dalam buku aktiviti jilid 2. Jadi cikgu nak semua bagi perhatian dan lihat buku masing-masing. Okey, kita baca arahan dulu. Okey, salin kata dasar yang terdapat dalam teks berdasarkan gambar di sebelah. Jadi muka surat 6 dengan muka surat 7 ni ada kaitan lah. Okay. Alright. Jadi kita kena nak buat muka surat 6 kena rujuk muka surat 7. Okay. First kali kita baca dulu petikan teks yang ada dalam ni. Okay. Murid yang berhemah tajuknya. Okay. Sambil tu awak baca eh. Okay. Rizan dan Kumar membuka tingkap di kelas mereka. Mereka memastikan suis kipas tidak dipasang kerana mengikut arahan guru besar. Semasa Cikgu Murni masuk ke kelas, Rizan dan kawan-kawannya berdiri. Mereka bersalam serta mencium tangan Cikgu Murni. Selepas itu, Rizan dan kawan-kawannya mendengar penerangan daripada Cikgu Murni. Mereka memberikan perhatian semasa Cikgu mengajar. Jika Rizan dan kawan-kawannya tidak faham, mereka akan mengangkat tangan. Mereka bertanya tentang soalan itu dengan sopannya. Cikgu Murni suka akan aktiviti berkumpulan. Rizan dan kawan-kawannya berbincang dalam kumpulan dengan berbudi bahasa. Cikgu Murni hanya memantau mereka. Akhirnya, ketua kumpulan akan membentangkan hasil kerja mereka. Semua murid bertepuk tangan untuk memberikan sokongan kepada kawan-kawan. Okey, cikgu baca laju eh, tapi cikgu harap murid-murid baca sendirilah dengan nada dan intonasi yang awak boleh faham. Dan dalam petikan teks ini sebenarnya banyak nilai atau pengajaran yang kita akan perolehi. Okey, semudah-mudahan kita akan jadi murid yang berhemah. Okey. Alright, kita tengok soalan kita tengok muka surat 6. Okey. Dan kita tengok pula muka surat 7. Okey, kita tengok dalam muka surat 7, arahannya ialah tulis kata dasar pada gambar berpandukan teks. Okay, kita tengok dulu gambar dekat muka surat 7. Okey. Boleh nampak tak? Okey, gambar nombor 1, kita dapat lihat 2 orang murid sedang membuka tingkap. Okey, jadi membuka itu adalah aktiviti dia, tapi kata dasarnya ialah buka ditambah dengan imbuhan mem. Okey, jadi buka. Jadi kita jumpa kata dasar buka. Cikgu nak awak tolong gariskan yang mana dia punya perkataan. Okey, membuka. Okey, awak gariskan. Okey. So kita tengok yang seterusnya muka surat nombor 2. Okey. Nampak seorang murid bersalaman dengan cikgu lah. Dia salam tangan cikgu dia. Jadi kita cari perkataan bersalam. Okey, ada tak bersalam? Okey, jumpa tak? Okey, jumpa eh. Bersalam. Okey. Jadi perkataan bersalam ni murid-murid, apakah kata dasarnya? Tahu tak? Okey, bagus. Jadi kata dasarnya kita buang imbuhan ber. Jadi kata dasarnya ialah salam. Okey. Salam. Okey. Alright. Okey. Dapat eh? Okey, soalan nombor 3, gambar nombor 3. Kita nampak seorang guru sedang pegang kertas. Jadi dia mungkin sedang menerangkan tentang sesuatu. Okey, jadi kita tengok yang mana petikan yang berkaitan dengan gambar nombor 3. Jumpa tak? Okey. Selepas itu Rizan dan kawan-kawannya mendengar penerangan daripada cikgu Murni. Jadi yang mana kata dasar yang kita perlukan, iaitu mendengar. Mendengar imbuhan men, kita buang imbuhan men,
Dengar tu ialah kata dasar bagi perkataan mendengar. Jadi kita tulis dengar. Kita tulis kata dasar je, jangan tulis imbuhan. Okey. Tulis dengar. Okey. Alright. Sempat nak ikut eh? Okey. Yang keempat, kita tengok yang keempat. Gambar murid, seorang murid mengangkat tangan kan. Jadi agak-agak tahu tak kat mana dia punya situasi atau dia punya kata dasar dalam petikan ni. Jumpa tak? Dekat perenggan keempat. Okey, mengangkat tangan. Jadi imbuhannya ialah imbuhan meng, kata dasarnya ialah angkat. Jadi kita tulis angkat. Alright. Baik. Alright, boleh eh? Senang je. Okey. Cikgu rasa kalau cikgu bagi awak buat sendiri pun, cikgu rasa awak boleh buat. Okey. Alright, nombor 5. Okey, gambar Cikgu Murni sedang memantau kan? Memantau kerja kumpulan. Jadi, murid-murid ini apa dia sedang buat? Apa dia sedang buat agak-agak? Dia sedang ber, mereka sedang ber bincang. Jadi imbuhan ber kita buang, kita ambil kata dasar jadi bincang. Okey. Kita tulis bincang. Okey. Okey, boleh eh? Dan akhir sekali, apabila kerja kumpulan sudah dibincang dan kerja dah siap, apa kena buat ialah pembentangan. Tengok, ketua kumpulan akan membentangkan hasil kerja mereka. Jadi berdasarkan gambar ni, apakah aktiviti yang mereka buat? Okey, membentangkan hasil kerja. Jadi perkataan membentangkan itu adalah imbuhan, imbuhan awalan dan imbuhan akhiran, mem dan kan. Jadi kita ambil kata dasar iaitu bentang. Okey, bagus, pandai. Bentang. Okey. Alright. Jadi murid-murid, yang pertama ialah sebut sama dengan cikgu, buka. Okey, nombor 2, salam. Okey, nombor 3, dengar. Dan yang keempat, angkat. Yang kelima, bincang. Dan yang keenam, bentang. Okey. Alright. Boleh eh? Sekarang ni kita nak masuk ke muka, ke muka surat 7. Okey. Okay, sorry, muka surat 8, bukan muka surat 7. Muka surat 8, 7 kita dah siap. Okey. Jadi kat sini, okay, kita baca dulu arahan. Tulis kata dasar berdasarkan gambar dan bina ayat. Okey. Gambar dan bina ayat. Jadi kat sini kata dasar yang diberikan yang pertama ialah cari. Okey, yang kedua bual. Okey, tahu bual tu tak? Tak maksud dia bual. Samalah, cakap. Okey, bual, cakap, sembang, borak, samalah. Okey, seterusnya buka. Dan yang keempat, beri. Okey. Jadi kalau kita tengok gambar dekat sini, seorang lelaki buka pintu. Jadi kata dasar ni, biasanya bila kita nak bina ayat, kata dasar ni akan disertakan sekali dengan imbuhan. Jadi imbuhan apa yang agak-agaknya sesuai kalau kita nak bina ayat berkaitan dengan kata dasar ini? Okey. Siapa tak nak cuba? Okey, kita boleh buat ayat macam ni. Okey, cikgu bagi contoh. Ayah membuka pintu. Mudah kan? Kita buat ayat mudah aje. Ayah membuka pintu. Okey. Yang kedua. Okey. Tengok ada gambar dua orang sedang naik basikal. Apa mereka buat? Okey, mereka berbual. Bual. Okey. Jadi kat sini kita tulis dulu perkataan
Ataupun kita tulis dulu kata dasar yang sesuai, iaitu kita tulis, okay, kita tulis dulu bual. Okey. Alright, jadi macam ni kita nak bina ayat ni. Ada dua orang, kita kena bagi dua nama lah. Okey, kita bagi nama contoh. Okey. Aiman dan Ali. Apa mereka buat? Menaiki basikal sambil berbual. Okey, bagus. Pandai. Okey, macam ni. Okey. Okey, jangan lupa letak titik. Okey. Alright. Yang seterusnya, gambar seorang lelaki sedang, nampak ni dia buka laci meja dia. Dan ada satu gambar di sini. Jadi dia cari kan? Dia sedang mencari barangnya yang hilang. Jadi kita tulis cari. Kata dasar dia ialah cari. Cari. Okey. Dan yang keempat ialah apa ni? Beri. Beri eh. Yang keempat berilah sebab itu je jawapan yang ada. Jadi beri. Siapa yang beri kek ni? Ayah beri kek hadiah hari jadi kepada mungkin adik ke abang ke. Okey, kita tulis dulu. Beri. Okey. Okey, murid-murid. Okey. Okey, tengok sini. Kita cuba bina ayat yang ni dulu. Okey. Okey, agak-agak dia cari apa ni? Kalau nampak gambar tu, cikgu nampak macam kunci. Jadi kita buat kat situ, abang mencari kunci rumah yang hilang. Okey, mencarilah. Maksudnya abang mencari kunci rumah. Okey. Dan yang akhir sekali ni, okey, cikgu nak awak cuba bina ayat sendiri. Okey, ada gambar lelaki sedang membawa kek untuk anaknya. Jadi cuba buat ayat sendiri boleh eh? Okay. Dan cikgu harap apa yang cikgu sampaikan hari ini awak faham. Kalau tak faham boleh tanya cikgu dekat WhatsApp atau Telegram. Okey, dan jangan lupa komen di ruang YouTube cikgu. Okey, sekian saja untuk sesi pelajaran kita hari ini. Kita jumpa lagi pada sesi PDPR akan datang. Dan jangan lupa siapkan kerja yang cikgu bagi ni. Okey, satu ni je awak kena buat. Okey, sekian saja daripada cikgu. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan terima kasih. Bye bye.